Gabby! Hi! Are you okay? Hungry? Papa? Diam. I think she's... I'm doing it. Okay. Okay, ni hari pertama memakai tudung satin saya. This is Elhamira. It's very very comfortable, number one. Tak buka langsung. Senang bentuk. But the struggle is real. Kerana saya memang tak pandai style tudung satin sendiri. Tapi not bad, right? Not bad. Kan, kita betulkan dia sikit. Oh my god. No. Sianya anak mami lapar ke? Masya Allah sayang. Sian. You want some more sayang? Oh, ada lagi kat tangan. Okay, bro. Okay.